Menerusi laporan berita harian Tan Sri Muhyiddin Yassin bersama bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin serta Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dijangka dipanggil memberi keterangan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia berhubung dakwaan berlaku salah guna dana RM600 bilion ketika pandemik COVID-19. Laporan portal berita The Vibe yang memetik sumber berkata, siasatan SPRM itu susulan laporan yang diterima daripada beberapa pihak yang mendakwa berlaku penyelewengan dalam pengurusan dana negara ketika pandemik itu melanda negara mulai 2020. Ketika pentadbiran Muhyiddin sebagai Perdana Menteri, Tengku Zafrul dilantik sebagai Menteri Kewangan. Khairi yang juga Menteri Sains dan Teknologi pada permulaan pentadbiran Muhyiddin kemudiannya bertukar portfolio itu dengan Datuk Dr. Adhan Baba sebagai Menteri Kesihatan. Menurut Vibe, laporan mengenai siasatan membabitkan tiga individu berkenaan mula didedahkan oleh blog Datuk Ahiruddin Atan atau dikenali sebagai Rookie Bro. Menurut blog itu, Tengku Zafrul dipanggil SPRM berikutan beliau adalah Menteri Kewangan sewaktu pentadbiran Kerajaan Perikatan Nasional bagi menangani pandemik COVID-19 yang melanda negara sejak 2020. Ada pihak memberitahu saya bahawa bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin yang menjadikan Tengku Zafrul seorang senator dan Menteri Kewangan pada 2020 juga akan dipanggil oleh badan anti rasuah itu. Bekas Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin juga akan diminta membantu siasatan. Beliau memegang jawatan itu sejak Ogos 2021 dan di bawah Muhyiddin, beliau memegang portfolio Menteri Sains Teknologi dan Inovasi, kata Rookie Bro. Media semalam melaporkan Ketua SPRM Azam Baki mengesahkan pihaknya sudah membuka kertas siasatan berhubung dakwaan perbelanjaan hampir RM600 bilion yang dilakukan kerajaan terdahulu